Hi guys, assalamualaikum. Okay, today untuk early dinner, Arika request nak makan sup ketam. So ni bahan-bahannya. Stay tuned guys. Okay, selalunya untuk sup ketam ni saya selalu letak ubi kentang, carrot. Tapi carrot tak ada, so kita masuk je apa-apa pun yang kita nak. Okay? Okay, kita masukkan bawang merah, bawang putih, halia dan juga 3 sekawan. Okay, dan kita boleh kacau-kacau. Okay, sampai bawang semua dah layu kekuningan, dan kita boleh masukkan air. Okay guys, bila dah nak mendidih, kita terus masukkan ketam yang telah kita cuci bersih. Okay, lepas tu lepas masukkan ketam, kita terus masukkan ubi kentang. You all nak masuk apa-apa sayur pun boleh. Kita buat dia, bukan dia buat kita, okay? At the end of the day, kalau orang cakap, kalau ada orang bash, bila dah menggagal, kita boleh masukkan cube pati ikan bilis. Maggi. Okay guys, tadi ni rasa macam kosong. So, saya campur, tambahkan petola. Alright, so kita biarkan dia masak sekejap. Ingat guys, kita buat dia bukan dia buat kita. Tak apa, kita biarkan dia. Okay guys, lepas tu kita nak bagi colour sikit, kita campak saja. Okay, cili padi merah ni jangan ketuk ya, sebab kita nak bagi anak-anak makan, takut pedas. Nanti tak boleh makan pula. Okay guys, so sorry saya terlupa. Last kali kita kena masukkan telur. Okay, kita kacaukan dia. Okay, so dia punya texture dia semua lagi cantik. So yummy. Okay, so inilah dia. Kita masukkan sup ketam tadi yang kita dah masak tu. Tak dalam ni. Don't worry, cili padi tu anak saya tak ambil. Okay, ni sup ketam dia. Paprikal ni, kalau setiap kali saya buat sup ketam, dia punya excited. Oh, dia macam hirup kuah sampai habis. Suka sangat sup ketam. Okay, jangan risau, cili padi tu saya tak akan ambil pun. Kejap lagi kita akan keluarkan.